Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Miss Novara Tika binti Ahmad yang akan mengajar awak DAC 11803 Static Dynamic, Section 3 sahaja. Sebetulnya section ni dikongsi dengan Dr. Azrai yang akan ambil second half. Jadi bermaksud saya akan ajar awak chapter 1 sampai chapter 4 dan Dr. Azrai akan ajar awak 5, 6, 7. Okay. Welcome to UTHM. It is not too late for me to welcome you, right? So welcome to all students, especially my anak PA and my static dynamic students to semester 1 2020 and 2021. Biasanya first class ni saya akan set the ground rules di mana do and don'ts in my class supaya awak tahu dan awak prepare macam mana nak masuk kelas. Masuk kelas bukan sekadar masuk kelas physical but also visually. Okay. So, kiranya saya beritahulah nanti ya. Okay, untuk static dynamic ni, kita ada 3 CLO. Sorry, awak first kan? Okay. So, mana-mana subjek dia akan ada 3 CLO. CLO 1, CLO 2, CLO 3. Di mana dia it is covered CPA, iaitu cognitive, your brain, psychomotor, your hands and legs, and affective. Berdasarkan awak rasa suka tak dengan benda ni. Tapi benda tu susah nak di-measure kan. Awak tunjuk senyum tapi dalam hati itu pun boleh nampak sebenarnya. Never mind. Anyhow, so CLO pertama untuk benda ni saya akan explain dalam lecture plan. Apa yang saya nak tunjuk adalah your 80% of attendance. Satu minggu merangkumi 4 jam. Awak jumpa saya 2 jam kuliah, 2 jam tutorial. Dan dia ada 14 minggu iaitu 56 jam. So kiranya bila dia calculate adalah satu kelas itu merangkumi 2 jam yang merangkumi 3.6%. Macam mana kira? 56 hours is equal to 100% and 2 hours equal to simple mathematics. So your first warning letter will be issued to you if you did not attend at least 2 class. Which is 5%, second 7%, and third and last is greater than 20%. Sekiranya awak tak datang lebih daripada 20%, you can be barred from the final. So with that, plan your vacation wisely. Vacation ke COVID ni? Tak ada. Okay, so before class, prepare for next class, meaning bila saya bagi lecture plan tu, tengoklah elok chapter apa yang kita akan masuk di the next day, the next class. Esok kita akan masuk chapter 3. So awak tengok dulu apa dia. Tengok buku saya suruh belikan. Bercakap tentang buku tu pun nanti satu masalah juga tu. Okay, so prepare for our next class, meaning jangan duduk depan saya melongok. Terima pakai saja macam robot. No. So dress smartly, not only physically but also visually. Janganlah saya kata pukul 8 suku kita start sorry. Kita ada 2 kelas iaitu pada hari Selasa dan juga hari Rabu. Hari Selasa tu pukul 8 sampai pukul 10. 8 suku boleh? 8 suku tu janganlah awak baru nak turn on, godek-godek, tengok laptop. No. 8 suku bermaksud awak dah ready untuk terima video ataupun lecture daripada saya. Okay, ini untuk visual. Kalau untuk physically, of course lah, janganlah 8 suku tu baru nak masuk toilet, tunggu bas, semua tu. No. Okay, kalau physically memang 8 suku lah dalam kelas. Saya memang terkenal dengan punctuality. 8 suku, kalau saya kata 8 suku saya start. Okay, saya tengok handset saya 8.15 AM. 8.15 lah saya akan mengajar. Awak lepas, that's not my problem. Saya dah bagi tahu start pukul 8 suku. So 8 suku awak ada. Okay? And then prepare your mental and physically. Mental of course lah awak kena prepare. Sekejap lagi nak kena belajar static dynamic dengan suara bla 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 bla. Physically of course kalau awak rasa demam ke apa ke, kalau physically tak masuk kelas dah kan. Sekarang memang tak ada kelas fizikal kan. Cuma kalau awak rasa kurang selesa, kurang senang, maksudnya demam, bagi tahu saya awal. Miss, saya tak boleh masuk kelas Miss online hari ni sebab saya tak sihat. Bagi tahu.
two-way communication. I always stress two-way communication. Alright, that before class. And then during class, mute your phone. Meaning, ini physical ataupun memang kalau visually pun, mute your phone. Meaning, only me can disturb you. Bermaksud saya yang boleh hack awak punya phone, bukan hack lah, maksudnya spam awak punya phone dengan soalan-soalan, dengan perkataan faham ke tak. Jadi terpaksalah, jangan kata distracted dengan kawan-kawan, distracted dengan kekasih hati semua tu, no. And then ready to receive, wrong spelling, there's no D in there, ready to receive. And then focus, janganlah macam mata tengok saya tapi fikiran apa, nak makan je lagi, nak masak apa je lagi, kafe tu buka ke tak, no, focus. Okay, it's time for you to focus. Kalau fizikal lah boleh senang cakap ya tak, kalau ini awak boleh apa Miss cakap tadi, reverse, betul tak? Never mind. And then sharing session. Okay, bila saya kata kelas kita start pukul 8 suku sampai pukul 10, pukul 8 suku sampai 10 saya menerima soalan. Awak tanya soalan di waktu lain berkenaan dengan yang tadi, saya akan rasa macam awak ni tak ikut kelas ke? So, tolong pukul 8 suku sampai pukul 10, tolong berada depan laptop bersama saya membuat soalan-soalan yang saya beri nanti. Jangannya 8 suku, okey saya bagi attendance, sila isi. 8 suku isi semua-semua, pukul 9 tidur. Tak ada. Pukul 8 suku, tulis, belajar. Saya suruh buat example ni, buat. Saya bagi video ni, belajar. Okey? Saya tak nak nanti. Awak pukul 10 5 minit, pukul 9 minit boleh lah. Let's say pukul 1, tanya soalan A. Kawan awak pukul 2, tanya soalan B. Waktu kelas, kita manfaatkan sebaik mungkin. Sharing session. So, dalam WhatsApp tu, sentiasalah ada sharing. Ni saya tak faham yang ni. Dan, sebelum awak tanya soalan, baik awak baca dulu soalan-soalan yang atas tu. Okay? Nanti saya bagi dia punya macam mana template untuk menulis WhatsApp tu. Alright. Kemudian, after class, also do your revision and your assignment. You will be given assignment at the end of every class. Tak satu, tak dua. Tak ada tiga lah sebab lebih sangat kan. Okay, tak satu, tak dua. Homework macam tu. Sebab dah sekarang dia non face to face tau. You all kena faham. Saya nak assess you. I want to assess you in what way? I cannot see you. I cannot be in every student's room. So that's the only way for me to assess you. Do your assignment and do your homework. At the end of every class, I will give to you the homework, and you will do it and then submit to me. And then you can enjoy whatever you want to do. Awak tahun 1 kan, baru masuk universiti kan, daripada high school kan. High school mana saya tak ada tanya lah sebab yelah tak jumpa face to face. Tapi bila awak dah jadi university student, awak perlu tahu zaman dah berubah. Zaman awak pakai baju putih, seluar hijau dah tak ada. Sekarang awak pakai short pun, dengan singlet pun, belajar pun boleh. Jadi mindset tu tolong berubah. Okay, maksud saya adalah sepanjang saya mengajar ni, tak lamalah dalam 4 tahun. Sepanjang saya mengajar ni, saya nampak awak lebih kurang lah, bukan lebih, kurang sopan. Sebab awak terbawa perangai high school awak masuk universiti. Awak dah jadi university student. Awak bukan lagi boleh panggil seseorang itu dengan panggilan pakcik. Awak boleh panggil dengan cikgu. No. Di universiti, kebanyakannya ada doktor. Kebanyakannya tinggi pangkat dia. Bukan nak cakap, tengok pada pangkat. No. Tapi bila awak dah universiti, itu tempat untuk awak lebih ada kesopanan dan ketatasusiliaan. Okey, panggilan-panggilan cikgu tu boleh. Kalau saya tak kisahlah nak panggil cikgu, panggil lah. Cuma bila hari Teachers Day tu, saya expect hadiah lah. Okey. Jadi,
get used to call the lecturers by Doktor or Encik, Tuan Haji or Puan Cik. Instead of Pakcik, macam mana nak buat ni? Ada jangan cakap tak ada, ada. Saya cakap tu sebab ada. Kalau tak ada cakapnya. Okay, jadi manners tu kena ada, maturity. Awak dah one step ahead of Form 5. You are no longer high school students, you are university student. UTHM ada tepek kat dahi tu. Nak tak nak awak ada UTHM. Okay? And then be resourceful and independent. Bermaksud apabila saya kata, okay chapter ni tolong belajar sendiri. Bukan saya sajalah. Mungkin ada lecturer lain akan cakap, okay tolong belajar sendiri chapter ni. Itu bukan saya saja nak suruh belajar sendiri. Kita nak tengok, we all nak tengok awak ni resourceful ke? Tak. Independent ke? Tak. Sebab bila awak kerja, awak jadi independent. Jurutera sekalian. Awak akan jadi project manager. Awak akan jadi site engineer. Semua decision, semua benda awak kena fikir sendiri. Sebab tu tengok jurutera tu ramai yang beruban. Okey, minta maaf. Jadi kita nak tengok awak tu resourceful ataupun independent atau tidak. Okay, so let's say kalau saya cakap belajar ni sendiri, belajarlah. Kat mana nak tengok? Kat mana nak tengok? Sebab tu saya suruh beli buku. Static and Mechanics of Material. Buku, saya tak tahu hamba Allah itu, dia tengok Shopee, dia kata RM8.98, dia jual kawat RM5. Hari ni kita membantu macam mana ayat dia tadi? Hari ni kita bantu orang, insya-Allah Allah bantu kita kemudian hari. Macam itulah lebih kurang. Alhamdulillah dek. Akan tapi itu cara salah. Awak beli illegal e-book. Bukan. Okey, dia payah-payah buat buku, awak beli dengan harga itu. Imagine macam mana kalau awak penat buat kerja, saya berkata ni sampah. That's how it feel. Okay? Dua buku. Maksud saya dua medium of buku static tu. Sama ada soft cover iaitu hard copy ataupun soft copy e-book. Dua-dua ada baik dan buruknya. Yang baiknya bila awak guna yang fizikal ni, yang depan mata, awak tak sakit mata. Tak adalah macam, alamak handset, alah tak ada bateri pula, tak boleh belajar. Itu tak ada alasan lagi. Okay. Kalau e-book tu mungkinlah mana-mana je awak boleh belajar. Dua-dua sebab saya kata ada pro and cons dia masing-masing. Tapi yang salahnya bila awak beli dengan harga RM8.95 ataupun berapa sen tadi tak ingat. Pasal awak jual dengan kawan RM5. That is not how you become a university student. Okay? The choice is in your hand. Buku tu adalah copyright. Bila orang dapat detect, iaitu Pearson nanti, sedia maklumlah apa benda. Be responsible of your own action. That's why I say responsible. Saya tak dapat datang hari ni kelas static. Tapi tak apa, nanti saya belajar dengan kawan-kawan. Padahal awak tak belajar. That is not my responsible anymore because you said yourself that you're going to study with your friend. Study with your friend and then if you do not understand, then only you can ask me. Kalau tak, buat apa tanya saya? Saya dah bagi kelas. Awak yang sendiri kena be resourceful ni tadi dan independent. Be responsible. And then punctual, of course. Kalau saya kata pukul 8 suku, 8 suku lah. Saya memang terkenal dengan punctuality saya. Respect each other. If I respect you, you must respect me. Saya pernah ada cikgu yang pernah kata, don't you ever ngumpat your tok guru wherever you are. In the toilet, at the cafe, in the bathroom. No. Tak berkat. Tapi saya berkatkan je lah semua. Curious. You have to have the curiosity. Kita belajar static dynamic ni untuk apa? Sampai bila kita nak belajar static dynamic ni? Nak apply kat mana? Oh, static dynamic ni adalah prerequisite prasyarat subjek sebelum awak ambil mekanik bahan. Dia ada 3 serangkai. Static dynamic, mekanik bahan, analisis struktur, dan reka bentuk. 4.
Awak fail statik dinamik, awak tak boleh ambil mekanik bahan. Awak fail mekanik bahan, awak tak boleh ambil analisis struktur. Awak fail analisis struktur, awak tak boleh ambil reka bentuk. So imagine kalau awak terextend satu semester, awak tak grad dengan kawan-kawan awak. So macam mana? Terpaksa tambah lagi yuran pengajian. Okay, so be curious, do not fail, work smart, dress smartly, act smart like a university student. And then be proud of who you are. You are UTHM student. Mesti orang kata, UTHM je pun. Ramai lagi beratur nak masuk UTHM. Faham maksud saya? Okay, be proud. Dan satu lagi, manners. Saya memang tak suka dengan student-student saya, especially anak PA saya, mengeluarkan kata-kata kesat. Bodoh, bangang, babi, sial, motherfucker, fuck, suck, whatever you want to say, the curse word. I don't want to hear it. This is the last time you're going to hear it from me, and I don't want to hear it from you either. Jadi tolong words-words tu tadi buang. Awak bukan lagi budak-budak yang... Okay? Saya tak suka dengar, kawan saya tak suka dengar, semua orang tak suka dengar. Kalau awak tengah bercakap dengan kawan awak dekat kedai makan, apa pandangan orang lain? Belakang tu ada baju UTHM. Malu je orang. Okay? Tolong buang words-words tu. Apa perasaan awak kalau awak tengok saya bercakap dengan kawan saya macam tu? Papi, kau sihat? Macam mana? Lawa ke tak lawa? Tak lawa kan? Jadi, imagine kalau kami pensyarah tengok awak macam tu. Orang lain apatah lagi. Okay, and then how to text me? Dek, saya ni bukanlah ahli nujum. Saya ni banyak lagi pelajar lain. Awak baru 20, orang sana section tu 20, 60 orang dek. Bila nak WhatsApp seseorang, bila nak message seseorang, make sure awak message sebetul-betulnya. Maksudnya, bagi salam, greetings, kenalkan diri, dari section mana, tak payahlah IC semua kenalkan contoh, Assalamualaikum doktor, saya Farah daripada section 7. Saya nak tanya section 7 statik dinamik, saya nak tanya berkenaan dengan pembelian buku. Dan bukannya salam doktor, send. Saya Farah, send. Dari section 7, send. Awak imagine telefon saya ting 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 10 message daripada awak saja. Send it in a complete one message. Salam doktor, saya Farah daripada section 7 statik dinamik. Saya nak tanya berkenaan dengan pembelian buku. Adakah ini bla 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 bla. Kan lawak tu. Sekali baca je saya. Okay, budak ni nak tahu ni. Okay, saya boleh reply. Ini tak. Nak kena tunggu. Okay, bila kau nak habis message ni? Bila kau nak habis type? Ngerti? Saya bukannya 24 hours depan tu. Depan handset je. Dan janganlah marah kalau saya tak reply on the spot. Ataupun mana-mana lecturer tak reply on the spot. Mungkin dia dengan group lain. Banyak kerja group. Banyak group kerja. Dan janganlah marah lepas tu kata, lecturer tu tak reply pun message kita. Awak tanya pukul 12.30 malam, awak nak reply ke? Waktu tu pun satu hal. 8 sampai 5 saya bagi kebenaran awak untuk message saya. Unless you are dying, gasping for air, then only you can text me. It's a harsh word, but that's the truth. Bukannya semata-mata pukul 8, pukul 9 nak tanya, Miss, tadi pagi 8.30, soalan ni macam mana? You respect my time, I respect your time. Okay? Maturity tadi. Alright. That's it. That's my do and don'ts in my class. That's who I am. Dan tolonglah kenalkan diri anda dengan cara yang elok. Bukan dengan cara yang kurang hajar. Okay, so lecture plan. Bila dia beri lecture plan ni, saya mohon awak simpan daripada sekarang. Bukan untuk statik dinamik saja, untuk setiap subjek yang awak ambil semasa diploma ni. Sebab satu, let's say kalau awak nak transfer kredit di universiti lain, kalau awak nak sambung degree dekat UTHM saja, tak apalah. Katakanlah awak nak sambung belajar dekat universiti lain dan awak nak transfer kredit, dia kata dibenarkan. So dia nak tengok
apa konten yang static dynamic ni tadi atau subjek-subjek lain. So you all boleh transfer. So simpanlah instead of nanti awak tanya, Miss boleh tak bagi saya static dynamic punya lecture plan? Kan dah jadi masa yang diambil tu. Jadi simpan, tak rugi pun. Ni kan e-book. Alright, so static dynamic 11803 sinopsis dia adalah untuk introduce kepada anda static force and state of equilibrium. You always going to hear me say the word equilibrium. Moment and couple, equilibrium of solid body, centroid moment of inertia, introduction to dynamic, blah blah blah. Okay, introduction to dynamic and kinematic ni adalah your punya physics. Actually, to tell you the truth, the static dynamic, this subject is your physics, advanced physics. Siapa dapat B, siapa dapat B tu okey lah sikit lah. Siapa yang dapat below C tu extra work, okay? Semester and offer, session offer. Okay, pada mereka yang tak tahu lagi, nombor-nombor ni, boleh tak saya besarkan kejap? Okay, nombor ni, kod dia, macam mana nak baca kod? Satu ini adalah pada tahun bila? Tahun 1 ke tahun 2? Kalau let's say awak ambil tahun 2, dia akan jadi 2 lah. Ini semester ke berapa? Semester 1 atau semester kedua. Ini adalah nombor sahaja. Nombor pada struktur kurikulum awak. Dan 3 ini adalah dia punya jam kredit. So yang penting adalah yang belakang tu lah. Awak akan tengok, oh ini subjek 2 kredit. Ini subjek 3 kredit. So awak boleh tahulah kalau 3 kredit is a little bit heavier than 2 kredit. Okay. Okay, so yep, it says here 3 credits and the lecture is 2 hours per week, tutorial 2 hours per week. There is no laboratory in this subject. Prerequisite, if any, no, not yet. If this is a mechanic of materials, and then it says here static and dynamic. Okay, the course learning outcome, this is the one that I want to show you, and you have to understand what it is before you've been asked by the auditors. Okay, so sekarang setiap subjek ada 3. Saya dah beritahu tadi kan? Okay, tak apalah, saya ulang sekali lagi. Setiap subjek ada 3. CLO1, CLO2, CLO3 yang merangkumi CPA, kognitif, psikomotor, afektif. Kalau awak tengok sini CLO pertama, dia berkaitan dengan kognitif, iaitu minda awak. Macam mana awak proses benda tu, problem tu. Iaitu employ knowledge of static and dynamic in analyzing simple problem. It says simple, it is simple. As long as you know how to tackle the problem. Focus. So LOD ni adalah learning domain. Ini adalah untuk kod sistem sahaja. Yang perlu awak tengok adalah sini. C3, iaitu sampai level 3 kognitif awak. Dia ada 6, tapi awak belajar sampai 3 sahaja. Okay, CLO kedua adalah accomplish problem on rigid body by using appropriate principle of static and dynamic. Itu adalah psikomotor, maksudnya awak menyelesaikan masalah. Okay, so bila awak nak menyelesaikan masalah tu, kita akan tengok daripada segi kita tu, masa saya akan tengok dari segi macam mana awak buat tulis. Boleh tulis ke tak dia ni? 2 tambah 2, tekiak-kiak lagi tu 2 tambah 2 ni. Macam tu lah psikomotor awak. Kalau pakisah lain, pakisah boleh masuk ke? Tak boleh kan? So, butuh warna pun tak boleh ambil civil engineering kan? So, benda-benda tu sebelum masuk universiti dah tahu. Okay, CLO3, help solving statics and dynamics problem ethically using valid. The one that triggers me is the ethically. Ethically using valid reference. So it is effective. It is how you manage yourself, how you handle your life actually effective. Yang saya kata awak senyum tapi sebetulnya awak tak suka saya. Macam tu lah lebih kurang. Saya tak kerti nak main wayang sebab tu saya kerti. Kalau saya kata saya tak suka, saya tak suka. Kalau saya suka, saya suka. Saya tak kerti main wayang. Okay, so that's it. Every subject they have 3 CLO, then you need to know what you have to face for the subject, and for the subject employ the knowledge, know how to do the problem solving and help solving statics and dynamic problem ethically using valid reference. Static dynamic ni akan diguna pakai sampai reka bentuk.
Mekanik bahan dia akan tengok lagi benda ni. Analisis struktur dia akan tengok lagi mekanik bahan. Sebab tu tolong fahamilah static dynamic ni. Tak faham, tolong cepat-cepat bagi tahu. Okey, sebab tu saya kata pukul 8 suku sampai pukul 10. Kalau itu time kita belajar time tu. Okay, this is the course content outline di mana kita ada 7 chapter semuanya dan chapter 1 adalah introduction to static. Okay, kat sini kan awak tengok dekat sini face to face dengan non face to face. Kalau face to face tu bermaksud fizikal lah, kalau non face to face itu bermaksud online. Dan cara tengoknya adalah seminggu ada 4 jam kan. Dekat sini ada berapa? 4 jam. So bermaksud chapter 1 ni 1 minggu saja saya ambil. Chapter 2 pula 2. Oh, bermaksud 1 minggu face to face, 1 minggu lagi dan face to face. Akan tetapi ini dulu punya, bukan dululah, ini sebelum perkeliling terbaru yang mengatakan semua kelas dijalankan secara online. Jadi kiranya chapter 2 2 minggu akan jalan online. Macam tu juga dengan chapter 3. Apa benda yang kita belajar dekat chapter 1, dekat sini pecahan-pecahannya. Sebab tu saya kata prepare. Saya dah bagi lecture plan, awak tengok. Minggu ni kita masuk chapter mana? Minggu ni kita masuk chapter mana? Nak belajar advance pun, okay, equilibrium of solid body kita belajar weh. So kita tengoklah friction tu apa, centroid of body tu apa. Okay, make use of this lecture plan. Be resourceful and independent. Means esok kita belajar apa? Okay, so dia punya assessment 60-40%. 60 your carry mark and then 40 is your final. We have quizzes, we have tests, 2 tests, iaitu 15% each. Yes, assignment 10%, project and presentation. There is no project and presentation. Wait, I think we have project if I'm not mistaken here. I have to ask Puan Suhaila first. Okay, Puan Suhaila is our course coordinator. Anything, I will refer back to her and I will get back to you. I think we have project, but let me ask first. Never mind. If we have project and presentation, then it will carry 15%. If it is not, then it's going to be presentation juga. Never mind. Okay, so grand total for your student learning time. SLT is student learning time. Yes, you have to allocate 120 hours for this subject. That's pretty heavy. Yeah. Ini kita dah bagi pecah-pecah masa. Awak boleh tengok sini. Ataupun awak nak ikut masa sendiri, tapi at least 120. Sebab tu saya kata pelajar universiti ni bukan macam high school. High school lagi banyak subjek, betul tak? Lagi banyak benda awak nak belajar. Tapi kenapa di universiti tak boleh adapt? Culture shock. Okay, so yeah, the course attendance and regulation. Like I mentioned before, you have to not less than 80% of attendance, otherwise you are barred from the final. Yep, that's about it, about the lecture plan. Anything that you did not understand? I think you get it right. Okay, so itu untuk lecture plan, saya dah tunjuk. So sekarang chapter 1. Okay,